Jadi awak Christian ya. O sarja tidak pakai begitu. Sarja. Sarja dalam kesetami cuba membentuk hubungan yang kuat. Sarja tidak. Sarja melihatnya orang mati. Dan awak masih pakai kepadanya. Awak masih buat DC. Ia berkata kepada sarja. Tidak kami tidak menganggap. Kami masih menunggu. Kepada kahaya. Tiga sarja mungkin tak kami. Tetapi sarja buat tak. Sekarang maksud sarja mungkin. Ia kali hotan langka pada malam yang lain. Sarja mati dalam mimpi sarja. Dan jiwa sarja naik dari apura itu. Menorik keluar dari dan baden sarja bena menehanya dan bakar sarja mabelan basidia logiada. Inaila yong perlu sarja beritar kuba membritar saudara Christian Islam sarja adik baradik Hindu sarja semua or ram tiada agama yong aiken menyelamat kananda hanya sambungan itikapada pensipta anda.